Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat datang ke kaunter pengakuan Mahkamah Sivil Pandu Lalu. Yeah. Apa salah encik? Minum arak. Minum arak. Islam ke? Ah, Islam, Islam. Lepas tu? Lepas tu? Yelah, lepas tu apa jadi? Lepas tu saya mabuk lah. Apa lagi? Lepas mabuk? Lepas mabuk? Mana saya tahu apa jadi lepas encik mabuk? Encik beritahu saya lah. Lepas mabuk saya tidur lah. Apa lagi? Ah, tak ada pergi rumah jiran, pukul jiran. Oh, tak ada, tak ada. Tak ada mandu lenyek orang, tak ada. Pun tak ada juga. Habis tu apa kesalahan encik eh? Minum arak tadi tu lah. Eh, minum arak bukan satu kesalahan encik. Tapi saya Islam. Yang cakap encik kafir apa? Tak, lepas ni saya boleh minum arak lagi kan? Ah, boleh. Oh. Tapi jangan memandu dan menyebabkan kecederaan atau kematian tau. Oh, okey, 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 baiklah. Terima kasih. Sama-sama. Ya, aku boleh minum lagi walaupun Islam. Go, liberal, go. Okey, seterusnya. Ah, encik, selamat sejahtera. Assalamualaikum. Oh, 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 waalaikumsalam. Selamat lagi. Okey. Kesalahan apa encik? Saya beli nombor ekor semalam. So? So? Kenapa datang? Saya salah. Saya nak dapatkan diskaun hukuman. Itu yang saya datang ke kaunter pengakuan ni. Siapa cakap beli nombor ekor salah encik? Eh, Islam cakap salah kan beli nombor ekor? Itu Islam cakap. Ha. Sivil cakap kalau beli sen tak salah. Oh, dulu saya pernah kena denda under mahkamah syariah. Undang-undang Islam dah tak ada. Dah mansur encik. Oh, lepas ni bolehlah saya beli lagi Nah, boleh, boleh. Bolehlah beli sampai licin simpan encik pun tak apa. Sampai bercerai-berai pun tak apa. Okay. Ha, undang-undang sekarang pentingkan keselamatan orang lain. Ha, diri sendiri hancur musnah pun tak apa encik. Okey, kalau main judi dalam rumah nyuruk-nyuruk boleh ke? Kita ada akta berjudi rumah terbuka. Tapi sebenarnya rumah tertutup pun tak boleh encik. Okey, baguslah macam tu. Susah juga orang Islam nak berjudi macam tu kan? Susah juga lah. Tapi tak apalah. Tapi nombor ekor confirm boleh main lagi? Itu boleh encik, boleh. Tak payah kirim-kirim dekat non muslim, tak payah. Tak payah encik. Pak imam masuk pun tak ada apa nak marah. Okey, terbaiklah undang-undang sekarang. Sini mana kuda? Kuda dekat-dekat mana? Semalam saya ada mimpi lah. Rasa dekat sebelah ni ada encik. Ada. Adik, okey, terima kasih ya. Nak kirim tak? Saya tak main encik. Orang Islam tak boleh main nombor encik. Undang-undang kata boleh, rugi tau tak buat. Kemolah encik, agama persekutuan kita kan Islam. Siapalah kita ni nak kata undang-undang negara kita salah. Kena hormat undang-undang. Kalau undang-undang kata boleh, takkan kita nak lawan. Okey. 8481 5 besar 5 kecil. Nanti datang balik tau. Okey. Macam tu lah encik. Okey, next. Kesalahan apa? Encik salah apa? Liwat. Liwat. Rela ke paksa? Suka sama suka. Pasangan bawa? Bawa tu sebelah ni. Wah. Jambu eh. Saksi? Kat kereta belakang 5 orang. Kat belakang. Hai. Okey. Oleh kerana encik mengaku, tak kira encik Islam ke tak Islam ke, encik boleh kena hukuman penjara maksimum 20 tahun tau. Tapi oleh kerana encik mengaku, encik perlu bayar RM50,000 saja. Nak penjara 20 tahun ataupun nak bayar RM50,000? RM50,000 lah. Okey, baik. Okey, bayar depan ya. Okey, kes liwat railer 1. Next. Jauh sangat tu.